Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua yang hadir yang sudi meluangkan masa untuk join program Community Connect kita pada hari ini. Harap masih belum terlambat untuk saya ucapkan selamat hari raya kepada semua yang menyambut. Harap semuanya ceria sambut hari raya ni walaupun dalam norma baru kita ni kan. Okay. Selamat datang ke program Community Connect 2021. Saya Nur Ain adalah host anda pada hari ini. Untuk makluman semua, program ini adalah anjuran Malaysian Bioeconomy Development Corporation atau kita panggil Bioeconomy Corporation, iaitu sebuah agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, MAFI. Okay, untuk makluman semua, program Community Connect ini diperkenalkan bagi memberi alternatif kepada masyarakat dalam meningkatkan kualiti hidup, terutamanya kepada mereka yang terjejas akibat pandemik COVID-19 dan juga Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Program ini menyediakan platform kepada komuniti yang berminat untuk menjana pendapatan sampingan, memulakan perniagaan dan berinteraksi secara langsung dengan usahawan berjaya, panel pakar dari pelbagai industri serta latar belakang. Tahun ini merupakan penganjuran kali kedua program Community Connect ni. Kami kembali setelah mendapat sambutan yang sangat menggalakkan pada tahun lepas. Jadi pelbagai topik telah kami susun buat anda semua dalam program tahun ini. Okay, untuk tidak membuang masa, jom kita mulakan program Community Connect yang pertama hari ini. Topik kita adalah produk hiliran industri madu kelulut. Tapi sebelum tu, ingin saya perkenalkan panel jemputan kita, iaitu Encik Muhammad Razif bin Mamat. Hari ini pula merupakan hari jadi kepada Encik Muhammad Razif kita ni. Selamat hari jadi Encik Razif. Happy birthday. Okay, sedikit latar belakang panel. Sedikit latar belakang Encik Razif ingin saya kongsikan. Beliau merupakan seorang saintis di Institut Genome Malaysia. Bidang kepakaran beliau meliputi kejuruteraan bioproses, biologi lebah kelulut, meliponi culture, apiculture dan produk hiliran madu kelulut. Beliau telah menghasilkan pelbagai publication juga mengenai lebah kelulut. Beliau juga merupakan ahli working group standard madu kelulut dan turut dilantik sebagai ahli tim pembangunan pengkalan data madu kelulut tulen. Hebat kan Cik Razif kita ni. Pelibatan dalam industri kelulut ni sangat meluas. Dengarnya minat Cik Razif terhadap kelulut ni bermula dengan anak perempuannya. Nanti kita dengar macam mana cerita dia. Bagi mengetahui cerita dan pengalaman Cik Razif dalam bidang ini dengan lebih lanjut, saya ingin menjemput Encik Muhammad Razif bin Mamat untuk meneruskan program kita hari ini. Dipersilakan Encik Razif. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara semua dengar eh? Waalaikumsalam. Okay. Saya share slide yang ini. Waalaikumsalam. Dengar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay, so basically I'm nobody, hanya seorang insan yang lemah. Okay, so basically yang diceritakan ni bagi saya penghormatan yang sangat besar lah. So atas usaha dan ini tanpa kawan-kawan dan sahabat, terutamanya guru-guru yang mengajar saya, Institut Genome Malaysia sendiri, sahabat-sahabat Dr. Ashfa dan rakan-rakan kelulut sekalian lah, terutamanya dalam grup persatuan-persatuan kelulut, PKM. Persatuan kelulut ada banyak lah. Saya nak sebut semua yang memang sampai besok pun tak habis kan. Antaranya pelekat, JBIS, drone, itu pun banyak membantulah membagi sampel semua. So saya tak nak sentuh detail ni. Okay. So basically saya nak touch sikit. Ada yang saya start dapat, it's not recomplain lah, ramai yang try to contact saya, saya tak angkat call. So untuk makluman semua, saya terlibat dengan Astro Frontliner COVID-19 start daripada bulan last year lagi, bulan awal bulan 4 lah officially.
So memang straight sampai sekarang. Hari ni pun terpaksa switch jadual dengan rakan sekerja. Sebab kita ada almost 150 sampel ini. Almost every day. Lepas raya je memang sampel start banyak. So masuk daripada pagi sampai petang memang dah penat. Exhausted gila. Makan pun tak teratur. Berat badan saya memang dulu banyak gila lah. So basically ini yang as a sampingan. Okay. Dan berbalik kepada saya cerita sebesar sikit kenapa, bagaimana saya terjebak lah dengan madu ni. So basically pada ujung tahun 2014, okay, Allah uji saya, anak perempuan saya nombor 2, okay, ada masalah buah pinggang lah. So kita panggil dia group nephrotic syndrome. Tiba-tiba badan dia tu bengkak, air tak boleh keluar. So kita bagi analogi, filter dia 50 mikron. Tiba-tiba ada satu kita panggil protein albumin tu, saiz dia dalam 50 something, dia saiz buah pinggang, nak filter buah pinggang tu terbuka lagi besar dengan protein-protein terkeluar. So that's why air tak boleh keluar. So itu satu ujian, dan menambah ujian lagi anak yang ketiga, wife saya nak delivery baby lah. So 2014 tu memang quite stress for me. And then saya sampai hantar surat resign, balik kampung semua, pindah daripada hospital Putrajaya masuk ke hospital Kuantan untuk settle down pasal anak dengan wife lah. So alhamdulillah, along the time dalam 2-3 bulan lepas tu, Allah temukan saya dengan seorang pakcik. Dia bagi cadangan pasal madu kelut. So before that, saya tak tahu apa pun pasal lebah, pasal kelulut. Okay, yang saya tahu madu je kat pasaran, dan madu tu ada masalah. Memadu tiruan. Memang saya elak lah kan. So the moment dia cerita macam tu, my curiosity very high. So saya kata kalau saya nak start bagi pada anak ni, of course saya kena dapatkan sos yang betul. So in the end, dengan ujian tu saya cuba masalah, kita cuba tukar pada peluang. Ambil peluang tu saya belajar A to Z. Bermula dengan Haji yang saya ikut kat Kelantan, kontak dia, dia bagi link dengan L, dia bagi link dengan Pak Abu. Lepas tu ada saya attend first training dekat UIA Kuantan, ada Prosity Amra semua. So starting from that, saya tengok kekurangan madu kelut isah, knowledge plus dengan scientific study. So from there, saya 2015, saya dapat certain knowledge, Alhamdulillah dapat set up kat tepi rumah saya untuk sos banyak. Same time orang ramai datang cari nak minta tolong, and then discuss dengan boss, why not we put on the R&D, and same time kita tak nak ada clash dengan Mardi, dengan Unipad, we explore to another platform. So setakat itu je, saya pun tak nak cerita lebih. So go on the concept perubahan ni, Allah dah beritahu kan, sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan satu kaum sebelum mereka mengubah keadaan mereka sendiri. So basically, kita adalah kita. Allah bagi ujian pun atas penerimaan kita, kan? Masing-masing Allah dah beritahu, ujian yang Allah bagi itu kan mustahil. Allah dah tahu dah, mesti kita boleh hadapi. So dengan pandemik COVID-nya, dengan apa benarnya, kita cuba yang negatif tukar pada positive side. InsyaAllah. Dalam kesukaran, ada kemudahan. InsyaAllah. So basically hari ini saya nak berkongsi . Saya tak adalah expert mana pun. Saya pun masih belajar lagi. Dan rakan-rakan dalam ni pun ada yang lagi hebat pada saya. Okay, saya datang berkongsi, bukan mengajar. Okay, so basically dalam slide presentation saya ni akan pecah pada 3 lah. Okay, first saya kena sentuh asas perniagaan ni. Sebab bila kita cerita-cerita produk, orang hanya nampak produk, orang hanya buat produk je. Kalau boleh saya nak open the mind sikit, you need to touch why you choose the product. Okay, and then kita buat Boston Metric. Okay, and then kita choose kenapa kita nak homemade, kenapa kita OEM, and then a few agency, okay, macam InScan and Pitch Deck ni tenaga pengajar daripada InScan tu sendiri. Okay, dia boleh memberi latihan kursus asas, nanti saya share semua. The second ni, dan saya perasan permintaan daripada kawan, ada yang join kursus ni langsung tak tahu langsung pasal kelulut. Kalau saya terus jump pada produk kelulut, nanti dia orang akan pening lah apa beza lebah kelut. Saya akan touch sikit je, saya tak nak touch banyak. And yang ketiga ni yang kita nak lah, okay, yang kita fokus di tajuk pada hari ni. Dalam ni insyaAllah di kesempatan masa saya dah sediakan consider shortcut lah. Okay, saya akan buat a few demo lah. Okay, kita ada shower gel,
kita ada balm dan kita ada hand sanitizer. So basically everything you boleh buat dekat rumah. Okay, cumanya kena fine tuning all those chemical, ada yang maybe tak boleh nak access on the, sebab dia punya on the bahaya tak bahaya macam ethanol. Tapi now saya rasa kat Shopee tadi saya tengok boleh je beli, cuma kita takut quality. As long for the nak pakai sendiri, insyaAllah lepas lah. So ini yang saya masuk untuk topik yang bahagian yang pertama. So ini yang kalau boleh memang government bagi free pun bawa SMB Corp. You boleh download this startup kit panduan ni, dapat kat link tu, insyaAllah benda tu boleh sedikit sebanyak membantu untuk orang yang baru nak mula. Dan saya tak nafikan dalam yang join tu ada join yang dah expert kan. So yang dah expert tu tak payah tengok, kita bagi yang yang baru nak mula. Tapi kalau nak tambah knowledge pun tak salah. So basically bila kita nak mula perniagaan ni, of course kita start with idea. Okay, apa benda kita nak buat. The second, kita nak target siapa kita nak jual. Dan ketiga, kita kena ada satu blueprint rancangan. Okay, apa benda kita nak. Let's say kalau ada pandemic COVID, apa yang kita nak talakan kita punya business. And then with sokongan. Okay, apa yang boleh menyokong kita lah. Okay. This one is canvas model perniagaan. So saya tak nak touch detail as a run through dia. This one is very important for me sebab kita cerita on the blueprint business kita. Ini adalah Uber punya lah. Siapa kita punya rakan perniagaan, mana kita punya customer. Okay, kita punya investment, kita punya some of the very important on the kita punya business lah. Aktiviti utama apa, semua apa, saluran nak jual macam mana, hubungan pelanggan and everything is very important. Why kena ada this one? Bila mana berlaku something yang luar dugaan kita, yang luar kawalan kita macam pandemic COVID, we need to change or add on or need to adapt based on keadaan semasa. So yang keduanya saya nak touch, kalau boleh please register company sebab jangan masuk business dalam account personal. Dia akan ada isu on the LHD and everything. When we start up company, kita nak minta bantuan ke apa ke, quite straightforward sebab kita dah separatekan personal dengan business. And then ada certain business kita boleh carry forward, bawa ke anak ataupun kita boleh train anak sendiri kan. Sebab somehow kalau kita nak register pemilikan tunggal enterprise, again kena tengok dia punya ni lah, liability kan. Ada benda kita boleh start train anak lah. Okay, so ini yang important juga as a pelabelan lah, kena follow peraturan. Kecuali kita nak jual kat label-label kampung jiran sebelah rumah dan dia percaya kat kita, tak ada masalah lah. Tapi kalau we want to go big, we want to go to international, you want to go more than kita punya kampung, kena ada order labeling. Senang cerita, kalau kita menjual dengan orang kita percaya tak ada masalah. Tapi dengan orang yang tak kenal kita, dia bergantung order harta label lah. Okay, dan kena ada integriti lah. Let's say kalau you put on the halal ke apa ke, you kena ada application lah, jangan main letak je. Okay, tak takut ada isu nanti kita dah build up brand and the end kena saman ke apa ke, buruk lah nama. Nak build up brand bukan mudah tau, you ambil masa. Tapi nak ajar 6 brand, kejap je. And then this one, ciri-ciri produk lestari kita kena ada lah. Sebab bila kita nak buat produk, takkan kita nak jual sekejap je. Kalau boleh kita nak berterusan. So elemen-elemen ni pun kena ada lah. Okay, boleh google on the internet lah, same model ni, dia akan cerita detail. Okay, and then yang ni paling important. Okay, when we do a product, kita kena pecah on the quadrant. Kita nak buat product star ke, question mark ke, nak buat cash cow ke, dia buat dog. So kita kena fokus on the star dengan cash cow, jangan terjebak dengan question mark dengan dog. Okay, contoh yang saya cerita kat sini on the Dunkin Donut punya ni, kita fokus dekat star dengan cash cow. Which is star dengan cash cow ni benda yang laju dijual. Pandang sama star ni kita boleh letak harga Yahudi lah, premium kan. Saya letak Yahudi senang sikit nak faham kan. Cash cow murah tapi dia boleh dapat dalam keadaan yang banyak lah. Okay, so ini pun sama juga, element of success to make product. Okay, kena ada this element ni kalau kita cerita nak buat dekat sekolah besar, dekat kilang lah. Okay, kena ada first duit. Kalau boleh scientific data kena support sikit, nanti saya ada touch how scientific data contoh dekat end of the presentation. OM factory kena cari yang percaya sebab somehow on the pengalaman saya almost 5 tahun. Okay,
Bukan nak burukkan orang, tapi a few people memang tak ada integriti. Kita share kita punya resipi yang yang kita harap dia pegang, senang-senang dia jual kat orang. At the end, bila dia dekat market, dia start ada create persaingan, kacau lah. Kalau bawah kita sendiri, kita memang saja create a few product, a different brand, different level, itu lain. Dia ada dia punya game on marketing. And then the packaging design tu kena kuat ni lah. Setimpal lah, you nak jual harga premium, tak boleh lah buat lebih kurang kan. And then the marketing strategy is cover almost 90%. You punya barang hebat setakat mana pun, power setakat mana pun, tapi dia punya marketing ke laut memang out lah. Okay, okay. And then this one saya nak bezakan antara homemade dengan OEM. Ramai duk tanya, Encik Razid, saya ada RM10,000, okay, boleh tak saya nak buat produk sekian-sekian? So bila kita cerita on the you have a fund, okay, you need to plan a step ahead ke how you nak plan the marketing, semua benda. Sebab itu melibatkan duit. Banyak orang kita faham, kita ingat ada RM10,000 semua kita dump dekat produk, and the end produk tak boleh jual, nothing, duit tak boleh nak pusing. Dah dengan keadaan ekonomi kan, saya cadangkan untuk orang yang untuk dah tak ada bajet sangat, start dia the small scale, homemade dulu, okay, ataupun you can outsource with a few friend yang memang dah expert. Kadang-kadang kita kena buat team network, kita nak buat semua itu, Zed, memang matilah kan. Kan, dan kelemahan utamalah kalau kita buat kat rumah ni, janganlah minta GMP, NOT, HACCP, halal, memang tak boleh lah. Okay, kalau OEM je ada, the biggest problem dengan OEM, dia kena ada MOQ. So MOQ tu kadang boleh cecah RM15,000 hingga RM20,000 kalau audit. So you need to change, dia ada pro and con. Okay, so kena decide lah. And then this one yang saya kata tadi, scan. Okay, dalam waktu terdekat, even today pun dia ada program pengurusan aktiviti pemasaran. You boleh tengok dia punya website InScan tu, Institut Keusahawanan dan Negara. Banyak kelas online je, dan bayaran dia tak mahal pun, 50, 60 dan 100, depend on dia punya tempoh lah. Alhamdulillah, masa dalam kesibukan tu, saya sempat register a few. Saya masuk kursus asas keusahawanan yang apa benda, basic. Lepas tu ada belajar pasal BMC, Business Model Canvas. So quite good lah. Okay. And then from there, ada seorang tenaga pengajar tu, Encik Wan, okay, Sifu Wan Hairul Azwan tu, dia ada buat pasal pitch deck. Okay, pitch deck ni kita cerita how kita nak buat slide presentation within 5 minutes je nak kena masuk input. Very important, sebab kita dah fikir bila kita nak pitching, kita nak present dekat pelabur, okay, pelabur dia tak ada banyak masa. You give a 5 to 10 minutes, so you kena pitch, you kena lontar semua idea, that's it. Ini cerita siapa nak cari dana lah. Kalau siapa dah duit banyak tu, kalau tepi lah pitch deck kan. Okay, so saya start dengan yang as a pengenalan. Okay, untuk orang yang Muslim, kita faham kan, tak dinafikan. Okay, lebah adalah lebah dan kelulut is satu group lah. Bila saya sebut lebah tu, normally definasi untuk kelulut jugalah. Okay, lebah tu memang Allah dah letak dalam, memang ada disebut Al-Quran. So saya tak nak baca detail, so keistimewaan dia memang dah ada. So basically ini yang kita kena pegang dan kita percayalah. Okay, Allah turunkan penawar dia. So before kita pergi pada produk hilang kelulut, saya nak berkongsi, jangan hanya start dekat kelulut je. So kita ada group lagi, okay, yang hasilkan madu yang kuantiti yang banyak kita boleh folioatelize, lebah madu dan lebah kelulut. Okay, lebah tunggal bubble bee ni dia hasilkan untuk dia je, tapi keempat-empat spesies utama ni merupakan ejen penerbungaan. Okay, tanpa dia memang jahannam lah kita punya buah-buahan tu atau hutan-hutan. So bila kita ada lagi satu group, okay, yang ni saya petik daripada kumpulan Selamatkan Lebah. Saya Wan Dr. Ali yang di inisiatif oleh Tuan Elmi. Okay, alhamdulillah boleh banyak dah membantu orang. Okay, so kita bagi penerangan dan slide ini, so saya petik daripada yang Tuan Elmi buat compilation dia. Ada satu group dia bukan lebah tapi macam lebah. Ada yang bahaya, hati-hati, terbuang dengan penyengat tu. Dia punya rupa untuk orang yang tak tahu nampak sama je. So need to be aware sikit, at least for today you perasan nampak gambar ni, boleh aware lah nak datang untuk kita punya safety lah, okay, keselamatan. Dan bila kita zoom pada lebah madu, okay, kita akan nampak perbezaan. Dosata is walang, how dia punya bersarang.
Okey, Cerana macam mana, Millifera macam mana, Floria Androformis ni terbah lalat. So you tengok how at least bila ada gambar-gambar macam ni you nampak dekat pokok, okay please hubungi persatuan lebah, penyelamat lebah untuk kita selamatkan lebah lah. Dia so far is NGO. Kita tengok ada few kawasan, nanti boleh tengok dekat FB diorang lah. Okay. Dan ini adalah lebah, okay. Dia makan sambil berbakti. Dia jadi as a agent penunggang, same time pollen dengan madu dia angkut lah, bawa balik dan kita guna untuk kita makan dan penyembuhan lah. Dan ini yang FB yang saya cakap tadi, so you boleh layari, boleh contact S, apa yang kenal sendiri dia pun. Memang so far NGO yang tak ada gaji, tapi is group dalam tu very committed. Saya respect kawan-kawan, tak kira bangsa, kita ada India, kita ada Melayu, kita ada Cina. So kita tak cerita on the satu bangsa sahaja, semua yang buat untuk kebaikan community lah. Okay. Okay, so next lebah dah habis, kita cerita kelulut. Apa beza kelulut dengan lebah? Okay. Kelulut hanya ada dekat garis khatulistiwa sahaja dan dipecahkan pada empat. Okay, dekat South America, Afrika, Semenanjung and then Australia ni dia sombong sikit, dia nak split. Dan very special about us, kita ada abundant African Sycamore tree, which is pokok-pokok balak kita lah. Okay. Dan ini adalah pengenalan visual thanks to Abu Hassan Jalil daripada AKM. Saya petik dari slide presentation ni lah. Dan kalau nampak macam mana kita nak ID, nak identify itu kelulut. Normally dia datang dengan swarming, merengkut, isap di pakar pokok, mengengkan, jaga pintu dan kaki telung dia semasa terbang. So dari sini kita boleh bezakan dia dengan lalat, dia dengan lebah. Okay. So next ini adalah contoh-contoh next entrant lah. Okay. Yang ada dekat Malaysia lah. Okay, ini adalah yang antara yang collector kat repository MGI yang kami kumpulkan. Gambar daripada Chong Siong Siong ni daripada Singapura lah. Dia datang sebab konferen 2017 tempoh hari. Dan ini adalah variasi corong titosika yang dikumpul oleh Cik Abu Hassan Jalil. Okay, atau Pak Abu di Nusantara. You tengok the same species. Okay, tapi variety is very different lah. Dan ini yang buku, boleh contact dia untuk detail lah. Okay, untuk as a tambah pengetahuan. Okay, dan dia cover sampai Asian region, India, subcontinent, Oceania. So kita jangan fokus dekat kita je. Kadang benda ni ada tempat luar, maybe kita boleh add on as a knowledge lah. Okay, so ini ada cara peternakan yang konvensional lah. Sekarang dia tak buat on the log lah. Ada yang buat split colony dalam kotak tu sendiri. Maknanya belah bawah tu sendiri is a kotak instead of blok kayu. Okay, next ini adalah keperluan dia. Saya pun tak nak touch detail sangat sebab untuk yang peternak ni is very basic lah. Yang saya nak focus today is propolis, madu dengan bee bread. Okay, tiga je yang kita boleh buat produk lah. Dan ini adalah nilai potensi kelulut. Okay, yang ada dalam buku Blueprint Industri Kelulut lah. So boleh tengok. Normally kalau kita jual madu je, kita dapat sekilo 2.5 kg. Tapi from madu itself, kita convert jadi produk hiliran. Apa benda? Sorry.